Terlingkir ada 4 step. Step pertama, angkat lutut. Step kedua, pusing dan pastikan kaki ke belakang 180 darjah. Dan step ketiga, sepak dan last sekali turunkan kaki. Step pertama, angkat lutut. Step kedua, step ketiga dan step keempat, turunkan. Sekali, step pertama, angkat. Step kedua, pusing. Step ketiga, sepak. Step pertama, step kedua, step ketiga. Step pertama, step kedua, step ketiga dan step keempat. Sekali, step pertama, step kedua, step ketiga dan keempat. Saja 4 step terlingkir daripada saya. Selamat mencuba dan terima kasih.